Isi Airports Holdings Berhad MAHB berharap bajet 2018 akan menyediakan insentif bagi menggalakkan sektor pelancongan negara. Pengarah urusannya Datuk Badli Syam Ghazali berkata, peningkatan jumlah pelancong akan meningkatkan kedudukan ekonomi Malaysia memandangkan ia merupakan antara sumber pendapatan utama negara ketika ini. Selain itu, MAHB turut berharap agar kerajaan mempertimbangkan cadangan untuk menaik taraf lapangan terbang bagi meningkatkan keselesaan penumpang domestik dan antarabangsa. Mungkin ada satu dua lapangan terbang atau airport yang mungkin akan naik taraf. Kita akan lihat apa kerajaan akan buat untuk menyambut kenaikan lagi penumpang ke dalam Malaysia melalui lapangan terbang. Beliau berkata demikian selepas majlis penyampaian anugerah tahunan Persatuan Perhubungan Pelabur Malaysia. Di bawah bajet 2017, antara inisiatif yang diumumkan untuk menggalakkan sektor pelancongan termasuk meluaskan penggunaan e-visa ke negara di rantau Balkan dan Asia Selatan. Selain itu, turut diumumkan peruntukan dana berjumlah RM400 juta bagi inisiatif udara bersih dan eko pelancongan.